Kau tengok ni, kawan aku ni, dia dah hamil banyak kali tapi macam-macam masalah kehamilan tahu. Kesian. Kesian ni. Lagipun kita tak tahu apa sebabnya tahu. Gaya hidup ke, genetik ke, diet ke, semua boleh jadi sebab. Betul tak? Itulah, aku kan esok-esok lah kalau isteri aku mengandung. Aku nak jaga dia betul-betul. Bagus. Aku tak nak dia buat kerja lagi. Relax je. Tak boleh. Orang yang hamil ni, dia kena aktif. Jadi anak dalam kandungan tu cergas, tahu tak? Tak boleh. Tapi kalau aktif, kan lagi bahayakan kandungan tu. Kau bayangkan baby tu goyang-goyang macam tu. Siapa suruh lompat-lompat? Masalah kehamilan ni bukan sebab orang tu aktif tau. Kadang-kadang baring je pun boleh jadi masalah. Tak boleh. Leceh Baring salah, aktif salah. Sebab tu aku tak nak kahwin. Episod Sembang Sihat kali ini akan bawakan topik yang boleh buat bakal ibu dan ayah rasa cemas. Sebenarnya saya pun rasa takut dengan topik ini. Awak pun? Kerana ia melibatkan dua nyawa dan kadang-kadang kita berdepan dengan situasi yang buat kita rasa serba salah dan keliru nak buat apa. Kesihatan mental dan emosi pun boleh terjejas. Semuanya akan dikongsi nanti dalam Sembang Sihat. Zairi, awak tahu tak? 15 hingga 20% kehamilan di Singapura mengalami masalah gestational diabetes iaitu kencing manis saat hamil dan 5 hingga 10% kehamilan mengalami masalah pre-eclampsia iaitu komplikasi kehamilan kerana tekanan darah tinggi. Awak tahu tak? Ini semua saya dah tahu lah. Oh, patutlah awak yakin sangat Yakin. saya sama ada saya tahu ke tak. Semua tahu. Saya tak tahu. Baru ni saya tahu ni. Okey, Terima bagus. kasihlah ya. Dan rasanya topik ini sangat-sangat membimbangkan dan hari ini kita akan sama-sama celikkan minda untuk kenali gejala awal dan bagaimana untuk mengelaknya. Betul tu. Dan untuk membincangkan, inilah pakar obstetrik dan ginekologi Dr. Nur Hidayati Muhammad Supan bersama selebriti undangan Marina Yusof dan Izam Ernadi. Selamat datang. Selamat datang. Dan untuk mulakan perbincangan, mari kita lihat gambar yang tertera di skrin ni. Dan apa kata, kita minta para tetamu untuk teka apakah masalah kesihatan yang diketengahkan dalam gambar ni. Betul, dan saya akan berikan senarionya iaitu seorang ibu yang berasa kurang selesa di bahagian atas perutnya sejak minggu ke-30. Ya, dia dapat merasakan sesuatu yang agak keras dan bulat serta tendangan rancak dan kuat di bahagian rahim. Saya rasa ibu yang hamil ni banyak makan. Oh, Jadi dia dah macam senak. dah senat Kan lah. nampak dia pegang tu macam senak kan. Kalau saya rasa dia mungkin ada sedikit komplikasi di situ. Dan juga mungkin bayi tu mungkin bayi songsang kot doktor, betul tak? Jadi doktor, boleh berikan tak pencerahan tentang masalah kehamilan seperti apa yang dipaparkan tadi kan? Apa yang sebenarnya berlaku pada kandungan tersebut? Tidak dinafikan situasi yang diberi tadi adalah antara gejala masalah kehamilan dan ia boleh merujuk kepada bayi yang dalam keadaan sungsang atau dipanggil breech. Kehamilan sungsang merujuk kepada kedudukan baby yang dalam rahim di mana kepalanya bukan di bawah tetapi di atas. So kaki di bawah, kepala di atas. Biasanya ia berlaku pada minggu ke-32 atau 8 bulan sehingga ke-36 minggu iaitu 9 bulan. Marina sendiri pernah mengalami masalah kerumitan semasa hamil kan? Dan pernah mengalami masalah kedudukan bayi yang seperti mana yang doktor cakapkan tadi. Boleh ceritakan sedikit tak? Saya dah masuk ke labour ward tu untuk dah bersedia nak melahirkan secara normal kan. Tetapi tiba-tiba doktor kata bayi tu kepalanya mendongak ke atas. Kemudian temperature saya tu terlalu tinggi. Dah tinggi tu dia kata okey, ini kena terus immediate Caesar. Jadi macam masa tu pengalaman pertama kan cemas, panik macam dah macam confident nak buat beranak normal. Ini anak pertama kan? Anak pertama. Alamak. Jadi terus kena buat decision, terus okay go. Jadi bagi Izam, Izam ada 4 cahaya mata kan? Betul. Jadi ada tak isteri anda mengalami komplikasi seperti ini? Ada, masa tu ketika isteri hamil anak yang ketiga, didapati sebulan setengah, 2 bulan macam tu sebelum kelahiran, baby tu melintang macam ni. Jadi doktor cuma nasihatkan untuk buat senaman ringan dan kalau boleh banyak berjalan and hoping for the best lah. Masa hari tu sampai nak melahirkan, dia automatically dah in position. Jadi doktor, apakah punca bagi masalah bayi songsang ni doktor? Kadang-kadang ibu punya rahim terlalu kecil
ataupun mungkin ada fibroid ataupun urinnya dinamakan placenta previa di mana baby itu pun tidak boleh berpusing dengan senangnya. Untuk baby pula mungkin baby itu terlalu besar jadi baby tak ada ruang untuk berpusing-pusing. Okey. Dan ketiga mungkin baby mempunyai masalah pergerakan badan. Mungkin ototnya lemah tak boleh berpusing. Dan dari segi air ketuban, kalau air ketuban terlalu sedikit, namanya oligohydramnios, itu boleh menyebabkan baby itu tidak ada ruang atau air untuk bersenam berpusing-pusing. Terlalu senang jadi tak boleh pusing. Ada macam-macam kind of songsang lah. Pertama tu, yang tu normal untuk melahirkan. Kedua, songsang penuh atau complete bridge. Artinya kakinya berpeluk. Ada frank bridge, kakinya di kepala. Footling bridge, dia punya kaki satu di atas di bawah melintang. Itu semasa baby tu antara kefalik dengan bridge dia mau berpusing. Mungkin kalau tunggu lagi 1-2 minggu mungkin dia akan pusing completely lah. Sejak term bridge trial kita kata kalau baby songsang selalu kita syorkan untuk teruskan operation cesarean section. Juga penting kalau kita ingin melahirkan secara normal delivery, kita boleh berbincang dengan doktor lah dan apa yang boleh dibuat ialah urut yang dinamakan ECV, external cephalic version. So diurut macam baby tu gymnastics, baby tu pusing somersault, pusingkan baby kepala ke bawah. Selain daripada tu, kita pun boleh menunggu tengok sama tu baby spontaneously, automatically pusing sendiri. Ada juga yang mungkin membuat sedikit senaman yang dikatakan misalnya kita letak sujud, perut di bawah dan mungkin baby tu mungkin rasa lebih comfortable untuk berpusing lah. Apa sebenarnya bahayanya semasa bayi tu songsang atau bridge sampai perlukan C-section? Kalau baby tu songsang, kadang-kadang keluarnya kaki dulu. Kalau kaki keluar dulu, kadang-kadang dia punya tali pusat terkeluar. Kalau tali pusat terkeluar, tak cukup oksigen. Dan kadang-kadang kaki keluar, badan keluar, kadang-kadang kepala tersangkut. Especially baby yang premature tak cukup bulan, kepala lebih besar saiznya daripada badan baby. Jadi baby badan sudah keluar, kepalanya tak dapat dikeluarkan. Itu masalahnya. Jadi untuk mengelakkan daripada bayi itu songsang, kalau mereka lakukan rawatan tradisional dan sebagainya, adakah itu dibolehkan? Saya tidak sarankan bahawa mereka yang ingin baby itu pusing untuk membuat urutan secara sendirilah kerana ini boleh menyebabkan beberapa masalah seperti risiko kecederaan, tekanan atau manipulasi pada perut boleh mencederakan rahim kita, uri iaitu placenta dan juga tali pusat. Dan juga untuk baby lah, kadang-kadang degupan jantung baby drop. Dan selain daripada itu, tiada bukti saintifik bahawa urut tradisional boleh membetulkan position baby ini. Nak cakap pasal pusat terbelit dan masalah-masalah ni semua, itu masalah yang kita akan bakal dikongsikan nanti oleh Cik Ana Fazli yang mengalami komplikasi semasa hamil. Juga banyak lagi perkongsian menarik daripada Dr. Nur Hidayati, Marina dan juga Izam. Jumpa kami nanti dalam Sembang Sihat. Kehamilan adalah satu anugerah dan rezeki yang ramai impikan. Saya telah melalui 7 kehamilan dan saya kehilangan 2 daripadanya akibat kerumitan semasa hamil. Nama saya Nur Hafizrana. Saya berusia 30-an. Saya pernah mengalami beberapa kali keguguran dan 2 kali kehamilan ektopik atau di luar rahim. Kehamilan ektopik saya yang pertama tu berlaku pada tahun 2021. Selepas saya disahkan hamil, saya waktu tu kandungan dalam berusia 1.5 bulan. Jadi masa tu saya memang ada rasa yang sakit-sakit daripada ujung kaki sampai ke tengkuk. Doktor pun berkata yang kandungan saya tidak nampak bayi tu. Doktor membuat scanning yang betul-betul mendalam kan. Doktor kata saya disahkan ektopik sebab itu yang membuatkan left tube saya rupture. Jadi yang membuatkan kesakitan tu adalah akibatnya left tube. Selepas itu, doktor kata saya nak kena admitted dan membuat surgery untuk mengeluarkan, untuk menggugurkan kandungan saya tu sebab kalau saya masih simpan dan saya kalau masih berdegil, ia akan membawa maut kepada saya lah. Saya disahkan hamil lagi 2 tahun selepas tu.
it's a full term. Tidak ada apa-apa masalah masa tu. For the miracle baby ni kan disebabkan saya melahirkan dia melalui cesarean. Selepas saya melahirkan anak saya yang miracle baby tu, beberapa bulan kemudian mengetahui yang saya hamil lagi. Doktor scan lagi dan doktor kata 80% ia adalah ektopik. Bayi saya memang sihat, ada degupan jantung, membesar pun dengan bagus. Tetapi kerana di tempat yang salah, saya dipaksa untuk membuat surgery untuk kali kedua. Memang masa tu saya nak tahan nangis tu memang tak boleh. Sebab memang saya tak percaya yang benda ni berlaku lagi. Anak kita dua-dua lelaki kan, jadi kita nak mencuba untuk mendapatkan perempuan. Itu yang membuatkan saya dan suami masih terbuka hati untuk menimang cahaya mata untuk kali ketiga. Apa-apa pun kita tetap nak kena kuat sebab itulah wanita kan, jadi kita tak boleh berfikir apa-apa yang negatif yang impactkan pada diri kita. Bukan satu, tapi 2 kehamilan ektopik yang terpaksa dilalui oleh Cik Ana tadi. Wah, cakap betul hati ibu-ibu yang mengalami masalah ini ya. Betul tu. Dan doktor, kehamilan ektopik merujuk pada kehamilan di luar rahim kan? Jadi di manakah janin tu berada sebenarnya? Kehamilan yang dinamakan ektopik ialah apabila janin di luar rahim. Seperti di fallopian tube ataupun di pundi ovary ataupun di mana-mana asalkan bukan di dalam rahim. Okey. Ini sering berlaku apabila fallopian tube itu rosak atau tersumbat dan apabila tersumbat, embrio tu tidak boleh lancar balik ke rahim untuk melekatlah. Jadi dia get stuck dekat fallopian tube tu, jadi ektopik di fallopian tube. Selain daripada itu, mereka yang mempunyai ectopic pregnancy sebelum ini mungkin juga boleh mendapat ectopic pregnancy yang kali kedua, ketiga. Mereka juga yang mengadakan rawatan IVF. Kadang-kadang mereka yang ada IVF mungkin pun ada masalah fallopian tube jugalah. Juga mereka yang umur meningkat, ada yang merokok. Kerana kalau kita merokok, dia punya fallopian tube tu ada silia yang tidak bergerak dengan bagus dan kandungan tu takkan pulang kembali daripada fallopian tube untuk ke rahim untuk implan di dalam rahim. Jadi doktor, apakah gejala kehamilan ektopik ni? Kadang-kadang ada gejala langsung untuk ectopic pregnancy, tetapi kadang-kadang ada juga gejala-gejala seperti misalnya sakit. Selalu sakit sama ada di kanan atau di kiri. Kedua, ada pendarahan yang kurang normal daripada Faraj, yang berjana abnormal bleeding lah, yang lain daripada menses head. Ketiga, kadang-kadang kalau pendarahan bukan keluar tetapi di dalam perut, kita akan rasa sakit sangat di dalam perut dan kadang-kadang kita rasa shoulder tip pain. Pasal ada diaphragm, ada nerve. So bila air darah bertakung di diaphragm, kita dapat shoulder tip pain. Dan bila pendarahan terlalu banyak, bukan pendarahan yang keluar seperti keguguran baby, tetapi pendarahan di dalam perut kerana fallopian tube sudah pecah. Kekurangan darah yang terlalu banyak boleh menyebabkan seorang itu pingsan atau pitam. Doktor, tadi kalau kita lihat macam Cik Ana tu kan, memang kehamilan ektopik ni boleh berulang lagi. Boleh. Jadi macam mana kalau boleh tak ia dielakkan? Kita cuma boleh kesan awal tetapi kita tak boleh elakkan. Kalau tube tu memang dah sumbat, akan sentiasa sumbat. Kalau tube tu sudah rosak, akan sentiasa rosak. So kalau pregnant, boleh dapat ektopik and then repeat ektopik dan repeat ektopik. Kerana tube yang rosak tu masih ada di sana. Masih tetapkanlah, ya. Ada tak kehamilan ektopik yang berjaya? Maksudnya ada tak pantauan dan prosedur yang boleh dilakukan untuk selamatkan kandungan tu? Untuk masa kini tak ada langsung rawatan untuk menyelamatkan ektopik lah. Okey. Ya, kita cuma yang berbeza sekarang ialah kalau selain daripada operation, kalau masih awal kita boleh memberi ubat suntikan, kita escape surgery lah. Tak ada pembedahan Ada pembedahan tapi masih tidak akan Boleh selamatkan. Kenapa kehamilan ektopik ni tak boleh berjaya? Kerana kalau ektopik tu berlaku misalnya di fallopian tube. Fallopian tube kecil dibandingkan tempat rahim tu besar. Tak boleh alihkan, doktor? Tak boleh. Kita tak boleh alihkan.
dia akan mendarat di fallopian tube, dia akan berakar di fallopian tube dan bila dia membesar, the fallopian tube tak fleksibel untuk expand. Jadi dia pecah. Pecah. Okey, terima kasih doktor. Dan selain kedudukan bayi songsang dan kehamilan luar rahim, ada satu lagi keadaan yang sering berlaku di kalangan ibu hamil iaitu preeclampsia atau tekanan darah tinggi semasa hamil. Apakah sebenarnya yang berlaku pada kandungan semasa menghadapi preeclampsia? Kalau nak tahu, mari kita ke sana. Mungkin doktor boleh jelaskan dahulu apakah masalah preeclampsia ni sebenarnya? Preeclampsia ialah apabila aliran darah plasenta terganggu. Ini menyebabkan masalah pada saluran darah kepada plasenta iaitu uri baby itulah. Dan apabila saluran darah jadi sempit dan tegang, ini menyebabkan bekalan darah dan oksigen kepada baby berkurangan. So misalnya nilai, ini blood vessel kita kan, kita tengah ada blood vessel. So misalnya nilai, ini blood vessel. Dalam belon ni ada air. So dalam kita punya blood vessel, ada darah. Okey. So kalau ini kan normal, kan? Dia punya pressure normal. Ini bila dia punya tekanan darah terlalu tinggi. So kalau tekanan darah terlalu tinggi, so imagine kita punya blood vessel ni pun kalau terlalu tegang boleh pecah. Pecah. So Dengan misalnya senang. kalau dia pecah di otak, so kita berdapat major stroke. Ada tak tanda-tanda yang mereka boleh ketahui? Kalau kita datang ke klinik, doktor selalu check kencing. Kencing tu mesti untuk air kencing untuk gula, untuk diabetes dan protein untuk proteinuria. So kalau misalnya ada protein, kita tahu dia ada risiko untuk preeclampsia. Itu nombor satu. Selain daripada itu, mereka yang mungkin sebelum mengandung juga mempunyai darah tinggi. Ketiga, kalau mereka akan mendapat eclampsia. Eclampsia tu selepas preeclampsia, mereka tiba-tiba merasa tak senang badan. Macam demi oral, kepala sakit tapi tak tahu kenapa sakit, rasa tak sedap hati. Dan rasa perut, epigastric pain, rasa nak muntah-muntah, rasa hitam, mata tiba-tiba macam blur-blur, macam hilang penglihatan. Itu kadang-kadang Tanda-tanda awal. Itu dah tanda Dah towards the end. lewat Oh, dah. towards Dah the betul end. Tapi dah awal-awal tak ada banyak tanda. kecuali bila kita monitor lah. Kita monitor blood pressure dengan kencing, kita ada protein. Apa pula yang berlaku sekiranya seseorang ibu sedang mengalami gestational diabetes? So kalau kita ada penyakit kencing manis semasa pengandung, itu namanya gestational diabetes. Mungkin mereka rasa lebih haus, walaupun sudah minum air, mereka sentiasa masih mau minum air lagi dan mungkin mereka kerap pergi ke toilet untuk buang air kecil. Itu namanya polydipsia. Selain daripada itu, mereka mungkin rasa tidak bermaya walaupun tidak banyak aktiviti pun rasa tak penat lah. Penat sangat. Selepas ini, Marina akan kongsikan pula apakah antara amalan Marina di rumah semasa hamil dahulu. Nantikan semuanya dalam Sembang Sihat. Hai, hasil untuk semua wanita dan ibu-ibu di luar sana. Mungkin kita berkongsi sedikit lah berdasarkan pengalaman saya sebagai ibu beranak 4 ni kan. Sebenarnya nak cakap pantang semasa mengandung tu tak berapa banyak lah. Saya cuma kalau makan tu semua saya makan. Cuma apa yang dielakkan ialah buah-buahan macam nanas. Dan kalau minum air tu saya rasa kafein tu semua tak lah. Saya lebih menitik beratkan ialah selepas melahirkan. Apa yang saya amalkan ialah ubat periuk ni. Lepas tu pakai bengkung setiap hari, jangan kata orang jangan lepas. Jadi bengkung tu untuk macam saya yang season ni bagus untuk terus bengkung sebab menjaga kita punya perut kan lepas operation tu. Dan satu lagi yang saya nak share ialah kebaikan ibu kunyit. Mungkin boleh campur lemon sikit dan juga madu ni lah. Dan jangan lupa makan jamu jangan malas sebab jamu tu adalah di antara untuk menguatkan kita punya rahim dan juga tenaga dalaman kita. Okey, semoga bermanfaat. Okey, kita kini di segmen terakhir di mana kita akan uji pengetahuan dan perkongsian Dr. Nur Hidayati. Dan doktor boleh jelaskan apa yang perlu kita lakukan ni? Host dan selebriti akan dibagikan kepada 2 kumpulan. Setiap kumpulan
diperlukan menggantikan 5 jenis makanan yang tidak sihat di depan mereka dengan makanan yang lebih sihat dan mungkin lebih seimbang. Okey. Kalau kita dah bersedia, kita boleh mulakan sekarang. Baiklah, mula-mula cepat. Mana nak letak? Lembut je dia ambil. Tak ada perlu. Bagus. Di mana nak letak? Tak muat. Yang ni, alamak dia dah ambil lah. Okey. Dahsyat. Okey, satu je. Ini sihat ni, ini sihat. Dah, Okey. dah sedia doktor? Mari kita tengok apa makanan yang telah digantikan. Ini namanya croissant. croissant. Croissant ni dibuat daripada Butter dan tepung. gula. Oh. So actually it's higher carbo dengan fat. Habis nak ambil tu, dia dah ambil doktor. Macam mana? Okey, jadi yang baiknya kita ambil yang roti tu lah. Roti Kita, tu. okey. Ini infused water dengan lemon, which is not bad lah. Ayam steam dengan cucumber, so that's very good. Susu is actually bagus. Perlu kalsium untuk kalau mengandung. Ya. Okey, Betul. Ini Boleh kan? Ya, pasal doktor. boleh. Satu. Doktor nak cakap boleh pun macam Mari, Sini, mari. doktor. Mari Kalau tengok. saya isteri Ya. mereka menangis. Whole meal bread 4 Sedap cukup lah kan? Cukup. Dua. Seorang dua. Cukup, seorang dua buat Ini sandwich. yogurt. Ada macam-macam dua-dua. Macam-macam. Dia. Ini your bijerin oat. Ini your mango, mangga, buah-buahan. buah-buahan. Bagus tak? Dan ini sepatutnya ialah Brown rice. brown rice. Makanan manis tu tak dilarang sama sekali seperti apa yang doktor kongsikan tadi kan. Boleh makan sikit-sikit lah in moderation katanya. Kalau langsung kita elakkan, badan kita pun akan meronta-ronta minta gula kan. Akhirnya kita akan makan lebih daripada apa yang patut. Betul tu. Ayah kita kembali ke ruang sembang untuk akhiri perbincangan kita hari ini. Episod ini sudah sampai di penghujung. Dr. Nur Hidayati, boleh tak rumuskan jurnal kesihatan kita hari ini? Okey. Komplikasi boleh berlaku di setiap fasa. Awasilah gejala-gejala yang nampak normal tetapi mungkin petanda masalah serius. Pengesanan awal adalah kunci dan kesedaran ibu dan sokongan keluarga amatlah penting. Itu dia. Terima kasih kepada Izam Ernadi. Terima kasih. Semoga sama-sama kita belajarlah tentang hal-hal kehamilan walaupun saya belum beristeri lagi. Dan juga Marina Yusof. Ya, Terima kasih juga kerana berkongsi pengalaman anda. Dan paling penting, terima kasih juga kepada Dr. Nur Hidayati kerana tidak lokek dengan ilmu dan nasihat. Kami berharap semua perkongsian dan pencerahan tadi membawa manfaat kepada anda semua dan keluarga. Jumpa lagi minggu hadapan dalam Sembang Sihat.